Tengoklah guys, besar tak besar Blue Friend ni. Ini pengetua sekolah kita ni. Ui, dia nak makan kita ni, nampak gayanya dia nampak mulut dekat je semacam. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ni Horangi akan main game Escape Rainbow Friends Obby School. Sekarang ni kita berada dekat sekolah Rainbow Friends. Nampak tak tu? Ada banyak betul karakter Rainbow Friends. Blue jadi gempal, gemuk sikit. Blue berisi sikit apapun. Hai King Bob, apa khabar King Bob? Horang rekod ke? Ya Farisha, Horangi rekod. Hai members. Hai Anis, first time Jun Hora. Alhamdulillah member. Nice lah King Bob. Say my name. Hi Powerplay 11. Jumpa lagi kita. A tiny underscore people. Hi, apa khabar? Baiklah, kita boleh tengok sekarang ni. Ada orange, ada red friend, ada green friend. Apapun sekarang ni kita berada dekat sekolah Rainbow Friend. Ya Allah, orang ni tak boleh bayangkan lah sekolah dengan Rainbow Friend ni. Rainbow Friend ni comel tapi dia seram lah. Apapun sekarang ni, jom let's go this way. Oh, dia suruh kita ponteng sekolah ke ni? Cikgu tengah mengajar tu. Tapi sekarang cuti sekolah, mana sekolah buka? Jom, jom, jom. Kita teruskan. Jom, jom. Ayam golek. Boy, sedap je, teringin nak makan ayam golek. Jom, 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 jom. Mari, mari, mari. Let's go. Alright, sekarang ni jom. Alright, the door is locked. We need to find a password. Alamak, apa password dia ni? Apa password ni? Apa password ni? Oh, ni dia. 3131. Okay. Oh, dah buka. Terbaiklah. Dah stage 3 dah. Ush. Sekolah Rainbow Friend ni siap ada banjir lagi. Hati-hati eh. Hati-hati semua. Izzat X Malay, hati-hati. Ya Allah, banjir. What is happening? Tengok. Blue tengah mandi. Amboi Blue. Yelah, dia pengetua kan sekolah ni. Oh, sikit lagi. Ay, kelekar-kelekarnya pun bukan main besar lagi. Ay, mati kan? Okay, pemadam. Okay, kita lompat dulu atas kalkulator. Lepas tu atas pensel. Lepas tu atas stapler dan gunting. Yeay! Berjaya! Hai Powerplay 11. Okay, nampak gayanya ada macam-macam poster Rainbow Friend sekarang ni. Okay, jom, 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 jom. Let's go! Yeah, terbaik. Shrimp Noob. Okay, sekarang ni kita kena pilih. Which door is correct? Bukan pintu ni. Sebab tadi ada mati. Oh, yang ini guys. Yang ini. Yang ini pintu betul. Terima kasih kepada Ayam Golek. Hi, agent underscore Izzat 3. Apa khabar? Mana agent ni? Orang rasa agent Izzat tu yang Malik Izzat tu. Yang karakter noob tu kan? Orang ni sama ni. Hi, member. Apa khabar? Alamak, terkena asid. Ini kertas peperiksaan kerja sekolah kita eh. Kita pijak-pijak eh. Sebab ada asid dekat bawah. Nak lari ke daripada sekolah Rainbow Friends ni eh. Tap ahead. Oh, kita kena tap. Oh, tap. Tap maksudnya. Oh, tahu boleh masuk je lah. Okay, banyaknya perangkap Rainbow Friend ni. Betul-betul nak makan kita ni. Tengok poster dia. Itu blue, green, orange yang paling seram. Gigi dia lah tajam. Is there any other way? Sudah. Mana ni, nak cari jalan mana ni? Jalan ni boleh ke? Jom, mana, mana, mana? Jalan mana ni? Sudah. Tak ada jalan lain dah. Kita terperangkap sekarang ni dekat stage 9. Mana, mana? Oh, situ. Oh, masuk van ni. Ui, kepala orang ni tinggi sangat ni. Allah, sudah. Sudah. Terkeluar kan? Tinggi sangat, terkeluar. Ada ni lah escape. Cheese wrap tu. Yang rat tu kan? Macam-macam. Oh no, we fell down the sewer. Itulah kita masuk loji pula. Ada tikus ni. Aduhai. Izzat X Malay. Jom, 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 jom. Power FIFA 99. Jom, jom, jom. Alright. Macam-macam ada dekat loji. Orang yang malas nak sebutlah benda ni apa. Korang kena faham je lah. Apapun sekarang ni kita dah stage 11. Checkpoint Hora. Sini, sini. Baik member. Laju betul diorang semua ni. Pro-pro OP nampak gayanya. Ush. Ya Allah, kotornya lah loji ni. Jangan terkena. Ya Allah, habis baju sekolah orang ni. Nanti mak orang ni marah nanti. Balik rumah kotor-kotor kan. Dah lah cuti sekolah ni. Lepas tu mak tanya, cuti sekolah takkan nak pergi sekolah? Bila time sekolah tak nak sekolah, bila time cuti nak pergi sekolah pula kan. Terbalik pula kan. Be careful with
with everything on your way. Okay, nampaknya kita kena jalan hati-hati, tak boleh terkena asyik-asyik hijau ni sebab itu adalah najis. Okay, kita boleh mati sebenarnya. Alright, ayam golek. Ya Allah, ayam golek rambut merahnya lah. Ayam golek handsome. Ah, jom. Alright, ish. Ni macam mana? Oh, kena banyak melompat lah game ni. Banyak kita melompat eh. Okay, bagus lah kan. Kita boleh bersenam sikit kan. Ha, lompat. Ah, come on. Ya, itu dia ayam golek. Ada suara lagi. Come on. Chicken. Come on. Oh, sedap ni. Macam abang french fries ni. Shrimp noob. Oh, ada seorang lagi kat belakang tu. Kita tunggu lagi seorang. Come on. Sini abang. Come on. Kita nak lari daripada sekolah ni bersama-sama. Ah, cepat. Come on. Yes. Sikit lagi. Sikit lagi bang. Kita tunggu dia. Ah, sikit lagi. First time. Hi Kair Kursi. Apa khabar Kair Kursi? Yeay, a tiny people. Alright, jom kita keluar daripada kawasan ni sekarang ni. Okay. Alright, ini dah stage 14. Oh, ini kat kawasan kantin. Alright, apa pun sekarang ni, kantin pun banjir air coklat. Eh, bukan, air longkang keluar eh. Ish. Habislah, macam-macam lah. Okay, sekarang ada coklat. Oh, ini coklat yang betul. Terbaik. Oh, terbaiklah ayam golek. Terima kasih ayam golek tunjuk jalan. Nasib baik ayam golek ada tau. Oh, jejak ada orang kat belakang tu. Sini. Jalan ni. Ah, jalan ni. Lepas tu tengah. Alamak, mati pula. Terkenalah kot. Okay, yang ini. Lepas tu kita pergi ke tengah. Lepas tu yang mana? Yang ini eh? Oh, yang ini. Terbaiklah. Okay, stage 16 lah eh. Laju sangat pantas. Hati-hati semua. Ya Allah, kena berjaga-jaga. Okay, berjaya. Pintu ni tertutup. Oh, maksudnya kena masuk tandas toilet. Ah, masuk. Ah, terkena air banjir toilet kotor. Aduh, sekolah Rainbow Friend ni macam-macam ada eh. Banjir lah, masuk dalam loji lah, air longkang banjir lah. Sebab Rainbow Friend kan yang jaga. Okay, sekarang ni oh, dalam toilet pun ada Blue Friend ni eh. Orang ni tunggu. Iman Hakimi dekat mana? Iman Hakimi. Alright, mana kita kena masuk dalam jamban ke ni? Oi, ada orang tengah ni lah buang buang air besar. Sekejap, kita kena masuk mana ni? Here, Marble Place mana? Oh, oh, masuk van ni. Ha, okey. Alamak, ada miss lah pula dalam ni. Okey guys, hati-hati. Oi. Oh, ni eh yang betul. Uish. Kenapa mati? Oh, mati. Salah. Bukan. Orang rasa yang belah kanan ni kot. Belah kanan kot. Kita try. Kita cuba, tak cuba, tak tahu. Jalan mati. Jangan cuba yang belah kanan. Mungkin belah kiri ni. Ah, mungkin. Ah, betul kan. Belah kiri. Ah, ush. Ini dalam classroom. Orang ni nampak ada orange. Lepas tu ada red friend dekat sana. Ini macam bilik makmal ni. Ah, eh, serok cantik lah dia punya environment tu kan. Sebiji macam science lab kan. Makmal science. Apa pun sekarang ni, jom. Oh, jangan terpijak meja guys. Jangan terpijak meja. Kena hati-hati. Oh, gayatnya lah. Okay, kita tak boleh pijak meja. Meja tu macam something fishy lah. Keep going. Okay, kita kena teruskan. Gas kettle chocolate. Hati-hati gas kettle chocolate. Bukan. Come on, Aura. Member. Come on, member. Cantik lah. Semua berjaya eh. Alright. Handsome. Cantik belaka ni. Okay, sekarang ni sekolah Rainbow Friend ni makin pelik. Jadi kita kena keluar cepat-cepat. Dalam tengah cuti sekolah ni kan. We about to get out of this school. Ha, nak keluar dah sekarang ni. Okay, terus panjat. Hai orang lagi. Hai Agent Izzat. Okay, terus lompat. Hati-hati semua. Sikit lagi. Oh, tu ada pengetua sekolah Rainbow Friend, Blue. Blue, bye-bye Blue. Kita orang dah lari dah Blue. Bye-bye. Blue ni dia mengajar subjek matematik eh. Dia pengetua sekolah ni eh. Allah, terjatuh. Call me Blaze. Ya, yeah, baik Power Blaze. Ah, Blaze okey eh, Blaze. Hati-hati semua. Ya Allah, menakutkan betul eh. Okey, apa pun kita nak berjaya dah. Yeay! Alright. Okey, ush. Ada Blue Gegasi dekat sana. Alright, alamak, ada nombor pula. Ini simbol tambah 1, 4 equal. Ah, kita macam biasa tak boleh pijak meja. Meja tu macam dia kena curse eh dengan Rainbow Friend ni. Tapi kan, aduh, kalau dia buat Rainbow Friend tu kejar kita lagi seronok kan. Dia hanya ada tambah elemen-elemen sekolah je nampak gayanya.
Okay, apa pun kita nak sampai dan nak sampai. This is so huge. Itu dah tu besar betul blue ni. Ya Allah, ini pengetua sekolah Rainbow Friend ni tau. Ah, terjatuh. Ui, bahaya betul lah pengetua Rainbow Friend ni. Blue ni memang ganas tau. Dia nak makan anak-anak murid dia yang nakal. Tunggu lagi. Baik, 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 baik. Member, kita naik atas dulu. Okay, tengoklah guys, besar tak besar Blue Friend ni. Ini pengetua sekolah kita ni. Ui, dia nak makan kita ni. Nampak gayanya, nampak mulut dekat je semacam. Ah, dia makan orang lagi. Oh, tak, tak, tak. Dia orang lagi lompat. Aduh. Alright, sekarang ni kita tunggu dulu yang lain-lain. Oh, yang lain-lain ada dekat depan dah. Okay, okay. Jom kita teruskan. Alright, dah stage 28 dah. Go, go lagi, go. Ah, they are not the normal rulers. Ush, ini pembaris boleh melengkang lengkuk macam ular eh. Lain macam. Lain macam sikit eh pembaris. Oh, pembaris ni kita kena lompat-lompat. Dia makin, kalau korang perasan, dia makin mengundur tau. Ah, kita kena lompat-lompat sikit. Ya ini. Ah, orang nak SS juga boleh, member. Okey, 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 okey. Kita lepaskan dulu pembaris ni. Alright. Oh, quiz time. Rainbow Friends. Okey. Who is blue in Rainbow Friends? Ah, Hagi Wagi ke blue? Blue lah. Hagi Wagi dah tak suka. Bye bye Hagi Wagi. When Roblox created 2006, ada quiz pula. Who is the creator of this game? Ah, Lost Byte. Ah, how many introduced character in Rainbow Friends? 5. And yeah, we made it. Where will this hole lead us? Ah, alright. Sekarang ni jom kita turun. Eh, masuk kubur kan? Macam tanah je. Oh, ada lagi tempat rahsia. Oh, belum habis lagi eh. Belum habis, belum keluar lagi. Sekarang ni ada macam mist lah pula. Alamak, betul ke ni? Oh, ada orange, ada orange. Ada orange. Ada orange dah tu. Eh, besar lah. Oh, ni. Ah, jumpa pun. Yeah, oh. Belum habis lagi guys. Belum habis lagi eh. Orang pandai. Itulah Anis terjumpa. Belum habis lagi eh. Nampak gayanya panjang betul. Besar betul sekolah Rainbow Friends ni. Find the way in the pool. Find the way in the pool. Okay, nampaknya kita kena berenang. Kena cari. Ah, tu. Orang rasa dalam van ni. Oh, bukan eh. Bukan dalam van tu eh. Oh, kat sini. Okay, kita ikut. Oh, okay, kita ikut. Ush. Tak, apa ni, nafas kita panjang juga eh. Okay, tahan nafas guys. Kalau tak cukup nafas, naik atas dulu. Ah, inilah jalan keluar. Orang dia inilah dia jalan keluar. Belum lagi. Oh, belum lagi. Ini dekat kawasan gym pula eh. Amboi. Korang tengok tu karakter Rainbow Friend bersenam eh. Ya Allah, comelnya lah. Okay, cucu kita teruskan. Kita kena keluar daripada sekolah ni. Besar betul lah sekolah ni eh. Tengok, Blue tengah angkat dumbbell. Dia nak jadi Sado tu nampak gayanya. Blue pun nak jadi Sado. Korang boleh bayangkan tak? Karakter Blue jadi Sado. Ui, lain macam. Alright, Power FIFA 99. Orang ni, wait. Alright, sekarang ni kita kena tunggu dulu yang lain-lain dekat belakang. Sebab ramai lagi dekat belakang tu, kita tunggu terlebih dahulu. Okay, nampak gayanya semua dah sampai. Jadi jom kita teruskan sekarang ni. Kita kena lari berpagar pula sekarang ni. Lompat berpagar. Dah kena panjat sikit. Aduhai, besar betul lah sekolah Rainbow Friend ni. Tengok, Red Friend tu tengah buat yoga eh. Tengah buat yoga tu. Allahu Akbar. Okay, hati-hati. Hati-hati semua. Okay, dah eh. Alright. Jom. Ada tayar. Ya Allah, terjatuh eh. Bahaya. Bahaya. Okay, caya ayam golek orang yang paling awal eh. Alright, ada lagi dekat belakang tu. Kita tunggu sekejap. Biar semua datang. Izzat X Malay. Okay, go. Alright, jom. Come on, dekat belakang tu. Awak boleh buat. Come on. Ah, nampak gayanya diorang struggle sikit. Wait for me. Baik, Power Blaze. Come on, Power Blaze. You can do it, Power Blaze. Tunggu orang. Okay, orang ni tunggu dekat sini. Gas like chocolate. Okay eh. Okay, kita kena tunggu dulu mereka semua dekat belakang tu. Gayat. Eh, Anis, awak tinggi sangat tu. Orang ni duduk dekat Anis lah. Anis, tunggu Anis. Gayat eh Anis. Anis.
Alright. Okay, Anis dah turun dah. Okay, kita tunggu dulu dekat belakang tu. Yay! Semua dah sampai. Jadi, jom kita teruskan. Lama juga nak keluar. Be careful. High speed area. Okay. Kita dah keluar sekarang ni daripada kawasan sekolah. Nampaknya kat luar tapi ada Rainbow Friend tunggu rasa. Okay, kat sini laju sikit eh. Okay, fokus. Ada Blue Friend. Jangan terkena green tu. Up. And up. Ui. Jadi kena lompat-lompat. Up. Yes! Stage 37. Woo! Oh, ada kereta lah. Kereta Rainbow Friend lah. Oh, ya. Lain macam ni ada kereta Rainbow Friend. Oh, alamak. Okay, orang lagi dah duduk. Okay, ayam golek ni dengan orang lagi eh. Wah, ada kereta Rainbow Friend lah. Okay. Obi ni agak panjang eh sebenarnya. Apapun, jom. Aiman Hakimi, maafkan orang lagi. Friend orang lagi dah full. Sebabnya dalam Roblox ni, friend ni boleh buat 200 je. Doa-doa kalau Roblox increase lagi friend tu eh. Alright, wait, orang. Okay. Orang lagi tunggu kat depan-depan. Orang lagi tengah bawa ayam golek steady je. Ayam golek, orang lagi tak dapat ayam golek. Ayam golek tak nampak. Alamak, ada batu-batu lah. Okey, hati-hati. Izzat, hati-hati. Okey, Izzat ke depan orang lagi. Hati-hati, ya Allah. Gayatnya. Boleh kena. Ayam golek dah terjatuh. Ayam golek eh. Okey, nak sampai dah. Ayam golek steady. Power FIFA 99. Alright, steady. Anis, okey Anis. Dayalah Anis. Alamak, ada air terjun lah. Ayam golek, dua ni apa ayam golek? Bahaya. Nasib ada green, ada orange. Alamak. Alamak, kenapa ni? Alamak, ayam golek. Ayam golek, cepat naik ayam golek. Ayam golek accident lah pula tadi. Ada red friend. Jauh jugalah perjalanan ni. Besar betul sekolah ni. Gas light coklat. Okey, dah sampai dah. Yeah, winner. Please leave a like if you enjoy. Yeay, kita dah berjaya larikan diri daripada sekolah Rainbow Friend. Nampak gayanya kita boleh jadi baby Rainbow Friend. Macam biasa. Karakter orang lagi suka. Baby Rainbow Friend. Ada semua jadi Rainbow Friend. Ada macam-macam lah. Kita boleh jadi Pink Rainbow Friend pun boleh. Ada macam-macam lah award yang kita boleh menikmati apabila kita dah menang. Baiklah guys, orang lagi rasa sampai di sini saja untuk video kali ni, iaitu Escape Rainbow Friends Obi version sekolah. Apapun orang yang rasa, sampai di sini saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel orang ini semua. Bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.